Look at my wrist. Oh, what the heck? What the flip is that? It's gonna be a little awkward. Look, it's gonna be hot. Shit. Wait. Wait. Mana ada punya pisang semua? Pisang kat mana? Pisang yang itu, yang kat meja tu, kat Elip Island. Kan pisang itu ada. Okay guys. Oh my god. Sejak kita nak nyanyi ni lah. Ada sedih kerja sampai sana. B, saya nak rekod, okay, faham tak? Jangan faham tak? Muka B, ya. Ah, tu dah tutup. Ah, tu. Tepi, B, B, nak ini. Dah. Kemudian, B bilang atau nanti. Bye, guys. I've got it. No, B. No. Okay, dah habis. Dia ni tumpah nanti. Dah, dia rasa butuh lah. Dah, okay guys, I'm gonna wrap up this vlog and I hope I see you guys later and be sure to subscribe and everything and become a Wolfpack member. So, bye!